bahawa kita akan mengadakan rundingan demi rundingan demi memastikan bahawa implikasi-implikasi dapat diselaraskan agar bermanfaat. Dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang klik video ini, mudah-mudahan kabarnya selalu sehat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul Kembali Malaysia Soroti IKN. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Nusantara, ibu kota baru Indonesia. Menjelang upacara tanggal 17 Agustus tahun 2024 mendatang, media dan tokoh Malaysia menyoroti perkembangan ibu kota baru Indonesia. Mereka membahas Presiden Jokowi akhirnya bisa berkantor di ibu kota Nusantara mulai tanggal 28 Juli tahun 2024. Pembangunan ibu kota Nusantara fase 1 sebentar lagi akan rampung. Namun nama ibu kota baru Indonesia, yaitu Nusantara, menjadi pembahasan di Malaysia. Mereka sepertinya khawatir. Presiden Indonesia Joko Widodo dijangka memulakan tugas rasmi di ibu kota baharu negara Nusantara yang terletak di Pulau Kalimantan pada 28 Julai Ahad ini. Ketua Sekretariat Presiden Heru Budi Hartono membuat pengumuman itu pada Rabu. Presiden dijadualkan merasmikan sebuah lebuh raya pada 28 Julai dan pihaknya sedang dalam proses membuat semua persiapan yang diperlukan agar Presiden dapat mula bekerja di ibu kota baharu. Basuki Hadi Muljono, Menteri Kejaraya dan Rumahan serta pemangku ketua pihak berkuasa ibu kota Nusantara mengesahkan bahawa bekalan air minuman akan siap digunakan dalam beberapa hari akan datang di ibu kota baharu itu. Selain itu, pihak berkuasa sedang membuat persiapan untuk sambutan Hari Kemerdekaan Indonesia yang akan berlangsung serentak di Nusantara dan Jakarta pada Ogos. Indonesia memindahkan ibu negaranya ke Nusantara di Kalimantan Timur di Pulau Borneo untuk mengurangkan masalah lalu lintas dan alam sekitar di Jakarta. Langkah ini juga melambangkan peralihan dalam memusatkan kerajaan dan mengurangkan tumpuannya di Pulau Jawa. Antarbangsaan Nusantara, apabila kita ingin melihat skop, ini adalah masih permainan nombor, game of numbers, dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Ibu negara baharu Indonesia di Kalimantan Timur akan dinamakan sebagai Nusantara. Pemilihan nama itu diumumkan oleh Menteri Perancangan Pembangunan Indonesia, Suharso Monoarfa. Katanya nama tersebut dipilih dan disahkan oleh Presiden Joko Widodo atau Jokowi. Nama Nusantara dipilih kerana sudah dikenali sejak dahulu lagi selain menjadi ikon antarabangsa dan menggambarkan gugusan kepulauan Indonesia. Bagaimanapun, beberapa anggota mesyuarat sifatkan nama Nusantara boleh timbulkan kekeliruan kerana istilah itu digunakan merujuk kepada sifat geografi keseluruhan negara. Pada 2019, Jokowi umumkan ibu negara Indonesia iaitu Jakarta akan dipindahkan ke Penajam Pasir Utara dan Kutai Kartanegara di Kalimantan Timur. Ibu kota baru di sebagian Kabupaten Penajam Pasir Utara dan sebagian di Kabupaten Kutai Kartanegara. Langkah itu dibuat berikutan keadaan yang semakin sesak di Jakarta selain bandaraya itu dilaporkan semakin tenggelam. Selain itu, DPR atau Parlemen Malaysia turut menyoroti perkembangan ibu kota Nusantara. Mereka membahas manfaat dan ancaman bagi Malaysia, Sabah, dan Sarawak. Sabah dan Sarawak juga harus berbenah diri tidak mau kalah dengan ibu kota masa depan Nusantara atau disingkat IKN. Kota baru Indonesia di Kalimantan, dan dengan itu sudah Malaysia ini bahawa kita akan mengadakan rundingan demi rundingan demi memastikan bahawa implikasi-implikasi dapat diselaraskan agar bermanfaat kepada kedua-dua buah negara.
apakah kita akan terus berkurung seperti katak di bawah tempurung? Penggunaan di Sabah dengan menegaskan Indonesia ketika ini sedang membangunkan lebuh raya di Kalimantan dalam usaha memindahkan ibu kotanya ke wilayah itu. Antara ibu negara ini dengan Kalimantan hanya 460 km. Dan Indonesia telah membuka jalan lebuh raya mereka. Kita belum ada apa-apa tindakan. Kalau kerajaan federal rasa ini adalah hubungan antara Sabah dan negara Indonesia, maka empowerkan kita, bagi kita kuasa berunding. So macam tidak ada movement daripada kerajaan persekutuan. Sabah dan Sarawak perlu bersiap sedia menjelang pemindahan ibu negara Indonesia ke Kalimantan yang terletak berhampiran kedua-dua negeri itu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, fokus perlu tertumpu kepada usaha mempercepat pembangunan di sempadan ataupun ibu kota Nusantara yang kita pun tahu bersepadan dengan wilayah Sabah dan Sarawak, dan antara projek nasional yang dibincangkan sebenarnya oleh semua calon. Dalam kalau kita tengok siri debat pun memang semua berbahas tentang IKN ini. Kalau kita lihat tadi Saudara Pak Raji sebut pasal berlakunya transisi supaya tidak lagi berlaku Jawa sentrik. Maksudnya sebenarnya itulah impian Soekarno dulu, iaitu memindahkan ibu kota tu. Cuma Soekarno nak di Kalimantan Tengah lah. Tapi tak apalah, masih di Pulau Kalimantan tu. Penerimaan kepada idea pemerataan ekonomi ataupun hilirisasi yang disebut oleh Jokowi itu bersetuju bahawa IKN ini adalah satu landmark yang perlu diterima dan perlu diteruskan oleh legasi kepimpinan. Maka pemimpin yang dilihat nak meneruskan legasi itulah yang nak meneruskan IKN, itulah yang perlu diberi sokongan oleh rakyat kebanyakan, khususnya di Kalimantan lah, sebab kita nak merujuk pada Kalimantan. Sudah pasti bila kita bercakap pasal IKN akan memberikan kesan positif kepada hubungan Malaysia dan Indonesia. Kerana apabila dia berdekat, apabila dia dah menjadi, ini dah memang menjadi macam satu bentuk, kita kata tetangga dah memang betul-betul jiran dah. Tidak lagi dipisahkan oleh laut, maksudnya daripada segi darat kita dah boleh akses dan sebagainya. Maka dia akan memberikan satu hubungan diplomatik yang lebih signifikan daripada sedia ada. Indonesia dan Malaysia merentas hubungan diplomatik antara yang terawal. Sudah pasti apabila dengan adanya IKN di sana memberikan satu signal bahawa ketumbukan ASEAN ini adalah tertumpu kepada bagaimana Malaysia dan Indonesia ni mempunyai kesepakatan untuk menjadi tulang belakang kepada ASEAN. Dan dengan IKN ini sudah pastinya dengan kekuatan saya fikir kekuatan humanis lah, kekuatan manusiawi yang ada di Indonesia dengan jumlah penduduknya yang ramai, dan juga daripada segi keseimbangan politik Malaysia berbanding dengan negara-negara yang lain di dalam ASEAN ini juga boleh kita iktiraf sebagai yang terbaik. Maka sebenarnya inilah tulang belakang ASEAN dan akan memberikan kesan yang baik secara tidak langsung kepada hubungan diplomatik Malaysia dan Indonesia. Adakah ini juga, kalau Cik Fauzi berkomen, adakah ini juga bermakna suara wilayah Sabah dan Sarawak yang lebih hampir dengan IKN mempunyai kuasa atau suara mereka lebih besar dalam dinamika politik Malaysia nanti? Tempias ekonomi itu akan berlaku serantau, dan kita kena lihat geopolitik pada hari ini sungguh rencam. So saya lihat pembangunan yang berlaku di Kalimantan dengan di border wilayah Malaysia, Sarawak dan Sabah, especially Sarawak sebagainya, kita melihat persaingan yang sengit dari sudut ekonomi itu sendiri. Apabila persaingan ini ada bermaksud pertumbuhan yang positif itu mungkin akan berlaku dari segi infrastruktur, ekonomi, pekerjaan di wilayah, terutamanya di wilayah Malaysia tentang pekerjaan, itu akan mendatangkan keuntungan. Tetapi kita perlu ingat dalam satu tahap yang lebih penting lagi adalah kesediaan. Bagaimana Malaysia melihat pembangunan di IKN itu, di Kalimantan itu, perlu di pihak Malaysia juga perlu bersedia infrastruktur. Sebab tu kalau kita lihat ke belakang yang ini, kerajaan gabungan Parti Sarawak GPS di Sarawak sendiri telah membangunkan pelbagai blueprint. Ada itu transisi tenaga, dan kemudian dia ada pengangkutan yang saya rasa agak kehadapan berbanding di Semenanjung juga. Dan ini perkara-perkara yang membuatkan persaingan idea ataupun pertukaran antara idea di antara dua-dua wilayah ini begitu penting buat untuk menimbulkan budaya positive perception between two borders.
Dan diplomatik ini saya rasa agak penting juga kerana di situ juga terdapat satu etnik seperti Iban contohnya di Kalimantan yang sebenarnya mempunyai perkongsian identiti yang sama di Sarawak. Dan ini menunjukkan bahawasanya dalam satu sudut yang berbeza juga adalah satu kelebihan buat Malaysia kerana Malaysia bakal menjadi ketua ASEAN pada 2025. Dan ini satu kelebihan kepada Malaysia melihat IKI ini sebagai satu perkara yang strategik bagaimana Malaysia boleh memimpin ASEAN, menunjukkan contoh bahawasanya Malaysia mempunyai jiwa yang besar untuk memastikan setiap rakan di dalam ASEAN itu mendapat keuntungan dari pan ekonomi di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim insya-Allah pada 2025 nanti. Begitulah cuplikan dan bukti bahwa IKN bukan menjadi perbincangan dalam negeri saja, tapi juga di luar negeri. IKN bukan hanya cuma ibu kota baru saja, tapi juga kota modern, kota canggih, kota hijau, kota yang maju, dan juga kota masa depan. Maka dari itu IKN adalah aset besar dan wajah Indonesia. Oke teman-teman, ya demikian satu buah video yang menarik sekali. Sebagai negara jiran tentunya apa-apa yang ada di Indonesia selalu menjadi sorotan bagi mereka. Dan dalam hal ini adalah IKN. Bagaimana progres IKN sebagai calon ibu kota negara baru Indonesia yang ada di Penajam, Kalimantan. Ini juga selalu menjadi sorotan bagi Malaysia. Tentunya mau tidak mau sebagai jiran Indonesia, Malaysia, terutama Sabah dan Sarawak, harus juga ikut membenahi terutama di daerah sepadan ataupun perbatasan negara. Hal inilah yang menjadi pembahasan kalangan tokoh-tokoh Malaysia tentang perkembangan perbatasan mereka dengan Indonesia dengan tujuan tentunya untuk melancarkan menjalin hubungan bilateral dengan Indonesia. Walaupun terkadang kita melihat pesimisme dari sebagian masyarakat Indonesia tentang IKN ini, tetapi kita lihat saja apakah benar-benar IKN ini bisa menjadi satu kebanggaan Indonesia sebagai pusat ibu kota, pusat pemerintahan negara yang kita cintai, Indonesia. Oke teman-teman, ya demikian satu buah video. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa tinggalkan like, subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.